Hai guys, makeup kali ini inspirasi daripada Neelofa. Agak neutral dan lembut. So first, kita gunakan eye primer daripada Benefit Stay Don't Stray. Dan sapukan ke seluruh kelopak mata anda seperti berikut. Dan juga bawah mata untuk concealer dan ataupun foundation. Untuk makeup kali ini, warna-warna yang Tina akan gunakan daripada Sleek Palette Eye Divine. Ini adalah warna flush daripada Dark Palette. Dan sapukan ke seluruh kelopak mata sebagai base color. Kemudian kita nak ambil warna maple dan sedikit warna flash. Jangan ambil banyak. Ini sapukan ke tulang mata seperti macam ni. Pastikan korang blend sebaik mungkin sebab warna kat kelopak mata Neelofa tak terlalu ketara. Kemudian menggunakan flat eyeshadow brush daripada Elf dan ambil warna paper bag ni. Dan sapukan di bahagian luar aliran mata seperti berikut. Dan juga bawah luar aliran mata. Pastikan warna coklat bawah aliran mata bercantum dengan atas aliran mata. Kemudian dia ambil pensel berwarna coklat. Dia sapukan di bahagian dalam aliran mata, atas dan bawah. Dengan menggunakan eyelash curler, kita akan lentikkan bulu mata kita. Dari gambar Neelofa, yang ketara terhadap muka dia adalah bulu mata dia. Sebab bulu mata dia betul-betul lentik. Tapi Tina tak nak guna bulu mata palsu, jadi Tina akan guna dua jenis mascara. Yang pertama daripada Wet n Wild Mega Length untuk memanjangkan bulu mata Tina yang sederhana panjang. Kemudian sekali lagi, Tina lentikkan bulu mata Tina dengan produk. Tina tahu cara untuk bersihkan Tina punya eyelash curler, so korang just thumbs up kalau korang nak Tina buat DIY. Kemudian Tina guna mascara yang kedua daripada Revlon Photo Ready 3D. Dan kalau buat silap, just guna Q-tips, cover korang punya kesilapan. Yes, alani time sebab Neelofa ada sedikit wing dekat bahagian penjuru, jadi kita akan buat wing atau kepak mata yang sedikit pendek supaya mata kita nampak lebih bujur, kita rasa. And then concealer time! Ini adalah daripada Revlon Photo Ready. Color, light medium. Dan pastikan korang tutup mana-mana imperfection yang korang ada kat muka korang. Sebab daripada gambar Neelofa yang Tina gunakan, muka dia agak bersih, agak subtle. Jadi Tina nak dapatkan hasil yang seperti berikut, seperti Neelofa. Sama tapi tak serupa. Yeah. Kemudian gunalah mana-mana bedak yang korang suka. Tina guna daripada L'Oreal True Match Best
Mahal lah. Kemudian Tina guna eyeshadow brush untuk bahagian bawah mata Tina sebab bawah mata Tina selalu kering dan concealer kadang-kadang merekah. Blush time! Yang ini ada daripada e.l.f. Rich Rose Baked Blush. Gunakan kabuki brush, Tina letak blush tadi dekat bahagian pipi Tina. Ini jangan lupa senyum. Yeah. Sekarang untuk bibir anda, Tina gunakan NYX Soft Matte Lip Cream. Yang ni Istanbul. Dan sapulah dekat bahagian bibir korang yang cantik, manis dan menawan itu. Oh ya, yeah, jangan lupa ambil maskara Mega Link tadi atau mana-mana maskara yang korang guna. Sapukan di bahagian bawah bulu mata seperti biasa sebab Tina nak pakai bedak dulu. Tina tak nak bedak tersangkut kat bawah bulu mata Tina. So sebab tu Tina guna dia last kali. So itu sahaja inspirasi daripada Neelofa. Solekan Tina ni seakan dengan solekan Tina buat inspirasi daripada Ska Alhaya dan Nofazra. So harap korang suka. Itu sahaja. Bye guys.